Suka rebus terung dahulu ya, selama 10 minit macam tu, untuk lembutkan, senang nak masak. Okey, ini bahan-bahan buat pajeri terung ya. 2 sudu rempah kari, 3 sudu cili blender, daun kari, ni kerisik, ni susu cair pengganti santan. Okey, bawang, bawang besar 1 biji, ikan bilis segenggam, opah tak buat udang kering ya. Halia 2 inci, bawang putih 2 biji, kayu manis, bunga cengkeh. Okey, bahan ni, bawang ni opah, setengah opah blender. Halia pun setengah opah blender, bawang putih 1 biji blender. Sekali dengan ikan bilis blender. Okey. Ini bahan blender tadi. Cili dan rempah kari. Kita naik minyak ya. Masukkan gula 2 sudu ya. Kerisik. Masukkan terung tadi. Biarkan dia mesra ya. Cukup rasa. Garam.
Kadar ini sedap manis-manis. Opa suka kuah yang pekat-pekat sikit. Okay, terung pun dah buat. Okay, dah siap.